I love you with all my heart. I know that I can just be myself when I'm with you. I'll try my best to be a good wife. I want to take care of you and be with you for the rest of my life. That's all I wish, to just be happy. Dua rakaat sembahyang orang yang berkahwin lebih afdal daripada 70 rakaat sembahyang orang berjaga. Setelah mendirikan perkongsian hidup, peliharalah perkongsian itu sebaik-baiknya dan janganlah berpisah ataupun bercerai dengan sebab yang kecil dan remeh-remeh. Hendaklah kedua-dua belah pihak, suami isteri, senantiasa berwaspada dan berhati-hati menjaga rukun-rukun perkongsian hidup. Hendaklah sentiasa bertimbang rasa, berangsur supaya tali perkongsian hidup yang dibina selamat daripada rusak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان يا تنكو عزت أمر البنت تنكو الأحمد سيكحوينك dan سينكحكن أكن لك أكن فاتن شزواني بنتي أحمد أمري yang telah berwakil wali bapanya kepada saya dengan mas kahwin senaskah Al-Quran. Aku terima nikahnya dengan Fatin Chazwani binti Ahmad Amri dengan mas kahwinnya senaskah Al-Quran. Alhamdulillah. Alhamdulillah.